struktur dan fungsi kementerian dan agensi akan disusun semula bagi mewujudkan organisasi yang lebih mendatar dan mengurangkan kerenah birokrasi. Mekanisme pemilihan dan pengambilan pegawai, pengurusan dan profesional dalam pelbagai skim juga akan diperkukuh bagi memperoleh bakat yang terbaik. Cadangan untuk memperkenalkan Akta Perkhidmatan Awam akan dikaji bagi membolehkan pelaksanaan dan pengasingan kuasa dan tanggungjawab yang jelas antara anggota pentadbiran dengan penjawat awam. Di samping itu, pendigitalan perkhidmatan awam akan terus dipertingkat. Plan strategik pendigitalan sektor awam 21-25 yang baru dilancar menggariskan hala tuju strategik pelaksanaan pendigitalan sektor awam bagi memacu agenda kerajaan digital yang mampan ke arah membentuk masyarakat digital. Kerajaan menyasarkan perkhidmatan dalam talian peringkat awal ke akhir atau dengan izin end-to-end meningkatkan kepada 80% pada tahun 2025. Rangka dasar tadbir urus data nasional akan dibangunkan untuk menggalakkan perkongsian data antara sektor awam dan swasta yang lebih meluas.